Selamat malam, salam sejahtera. Isu hangat malam ini, aktivis NGO Pro Azmin Gesa Edmond Santahara letak jawatan. Berita sepenuhnya, Ketua Pemuda Negara Negeri Sembilan Sanjeevan Ramakrishnan menggesa Edmond Santahara Kumar meletakkan jawatan sebagai Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan. Sanjeevan menyifatkan tindakan ahli parlimen segamat itu bercuti di luar negara ketika perintah kawalan pergerakan PKP sebagai tidak bertanggung jawab dan memburukkan nama baik Kerajaan Perikatan Nasional PN. Untuk rekod, Pemuda Negara adalah sebuah NGO yang ditubuhkan bagi menyokong Azmin Ali selepas bekas timbalan Presiden PKR itu keluar daripada gabungan Pakatan Harapan PH pada Februari 2020. Santahara adalah antara 10 ahli parlimen yang membuat keputusan keluar PKR untuk bersama Azmin dan menyertai Bersatu. Sekian isu hangat malam ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.